Tajuk berita, pencabar perlu tunjuk mereka setanding pencapaian, saya kata Maximus Onkili. Berita seterusnya, Kota Marudu, penyandang kerusi Parlimen Kota Marudu selama 4 penggal Datuk Seri Maximus Onkili berkata beliau telah memberikan sumbangan besar kepada kawasan itu dan mengingatkan pencabarnya pada pilihan raya umum ke-15 untuk berusaha lebih gigih untuk membuktikan kemampuan mereka. Presiden Parti Bersatu Sabah PBS itu yang memulakan kariernya sebagai wakil rakyat setelah memenangi kerusi Dewan Undangan Negeri Langkon pada 1994 berkata kerja keras beliau telah mentransformasi Kota Marudu seperti keadaannya pada hari ini. Harapan daripada pengundi pada masa ini amat tinggi. Sesiapa sahaja yang menawan kerusi ini daripada saya, ternyata perlu jauh lebih baik daripada saya. Pada akhirnya, hasrat saya adalah untuk membantu pemimpin baharu lain menjalankan tugas lebih baik berbanding apa yang telah saya dan pasukan laksanakan untuk Kota Marudu, katanya dalam kenyataan hari ini. Onkili yang mempertahankan kerusi Kota Marudu atas tiket Gabungan Rakyat Sabah GRS berkata adalah tidak adil untuk menggambarkan Kota Marudu sebagai antara daerah termiskin di Malaysia. Rakyat di sini mempunyai kuasa beli sehingga kami berupaya menarik fransai penting untuk melabur di sini. Untuk mengatakan di sini tidak ada pembangunan, saya boleh katakan bahawa Kota Marudu pada hari ini jauh berbeza berbanding ketika 1990-an, katanya. Menteri di Jabatan Perdana Menteri Hal Ehwal Sabah dan Sarawak itu berkata semua pembangunan itu tidak dilakukan tanpa perancangan, sebaliknya adalah hasil kerja keras dan perancangan sewajarnya. Onkili berkata beliau menyerahkan kepada pengundi untuk menentukan kedudukannya di Kota Marudu. Pada kali ini, PRU15 ada kebimbangan bahawa saya telah terlalu lama di sini. Tetapi Tun Dr. Mahathir Mohamad, 97 tahun, saya 69 tahun, saya menawarkan diri berdasarkan pengundi saya untuk berkhidmat kepada rakyat. Kami ikhlas sebagai perantara demi pembangunan di kawasan ini, katanya. Mengenai kesihatannya, Onkili menegaskan beliau disahkan sihat oleh doktor untuk bertanding pada PRU15. Beliau akan menghadapi persaingan 6 penjuru di Parlimen Kota Marudu menentang Datuk Jilid Kuminding, Warisan, Datuk Wetrom Bahanda, KDM, Mohamad Azmi Zulkifli Pejuang, Syahrizal Denci, Muda dan calon bebas Norman Tulang. Sekian berita, kredit diberikan kepada portal Awani atas ehsan berita ini. Jangan terlepas daripada sebarang informasi terkini daripada pihak buletin kita. Jangan lupa like, komen dan subscribe sebagai tanda sokongan anda kepada kami serta kongsikan video kami di media sosial Facebook, Instagram, WhatsApp group dan Twitter. Semoga kita semua sentiasa dilindungi daripada segala wabak penyakit, dijauhkan dari sebarang bencana dan sentiasa dimurahkan rezeki. Amin. Ya Rabbal Alamin.